Assalamualaikum. Sound okey kan? Pagi ini kita akan bercakap pasal zikrullah. Apa yang dimaksudkan zikrullah? Apa jenis-jenis zikrullah? Macam mana kita nak ingat Allah? Biar kita jelas apa zikrullah. So, sound okey ke sound? So, apa yang awak faham pasal zikrullah? Ingat Allah.
Di samping kita belajar untuk mengenal Allah, mengenal diri, apa yang kita faham Pak zikrullah? Sebelum kita menyentuh Pak zikrullah, kita pergi dulu sikit Pak mengenal Allah yang paling asas. Paling asas, paling simple. So, setiap makhluk yang bernama manusia, tak kiralah bangsa apa, agama apa sekalipun, setiap pada mereka ingin mencari Tuhan, cari Allah, mengenal Allah kalau boleh. Yeah. So, Allah ni begitu jelas dan nyata sebenarnya. Yeah. Begitu jelas dan nyata. Tapi diri Tuhan yang sebenar-benar kena faham. Dia azali, dia bersendirian. Tiada sesuatu bersama dia. Itu Allah. Dia tunggal. Diri Tuhan yang sebenar-benar, dia tak berjisim, dia tak berjiring, tak berzat. Dia bukan lelaki, bukan wanita. Dia tak ada bentuk, dia tak ada rupa. Dia bukan color, dia bukan warna. Dia bukan huruf, dia bukan suara. Dan diri dia sebenar-benar tak boleh diumpamakan di atas segala kewujudan yang kita ketahui wujud di atas muka bumi ini. Itulah diri Tuhan. Yeah. So, bila benda yang tak berjisim, tak berjiring, tak berzat, macam mana kita nak kenal, macam mana kita nak lihat, macam mana kita nak pegang. Okay. So, bila Allah nak menzahirkan segala kewujudan yang ada, dia ambil sebahagian daripada diri dia. Mana lebih kecil pada sebiji pasir, sebesar sebiji sawi. Seolah setitis air di seluas lautan. Sebiji pasir di seluas padang pasir. Dan Allah berkata kun pada sebahagian pada diri dia yang lebih kecil pada sebiji pasir. Maka terzahirlah zat yang maha halus yang berwajah bercahaya. Yang merupakan unsur kepada segala ciptaan yang lain. So, berlaku retikan peristiwa terzahirnya zat, padan zat daripada zat yang wajib berwujud bercantum-bercantum, terciptanya seluruh cakrawala, terciptanya Lauh Mahfuz, dimasukkan ruang dan waktu dan tercipta semua kewujudan yang ada. Itu paling asas sekali, paling simple sekali. Okey. So, kita pergi pada nak mengenal, nak mengetahui Pak Lauh Mahfuz, segala kehidupan kita dah semua dah diaturkan oleh Allah. Semua tertulis di Lauh Mahfuz, kodak dan kodak kita, takdir kita, ketentuan kehidupan kita, sejarah kehidupan kita dah siap dah tertulis di Lauh Mahfuz. Setiap perjalanan kehidupan kita daripada hari ke hari siap dah tertulis. Yeah. Dan bila kita tahu yang tu, kita sedar diri kita ni sebenarnya tak ada daya upaya. La haula wa la quwata illa billah. So, apa yang kita rancang, kita anggap betul, kita anggap sempurna, tapi perancangan Allah yang lebih sempurna sebenarnya. So, yang ni asas dalam jalan mengenal Allah. Bila kita mengetahui zat yang wajib wujud meliputi, dan barulah kita sedar di sebalik diri kita daripada ujung rambut sampai ujung kaki, zahir dan batin. Pak Allah kata, akulah yang zahir, akulah yang batin. Yeah. So, zat yang wajib wujud meliputi diri kita daripada ujung rambut sampai ujung kaki, zahir dan batin. Dan di sebalik zat yang wajib wujud itu adalah zat yang maha halus. So, bila kita kata ke mana saja ku hadapkan wajahku, di situlah wajah Allah
bermaksudnya di situlah yang maha halus. Dia dimasukkan Allah itu adalah zat yang wajib wujud, di sebalik itu adalah yang maha halus, sebahagian daripada diri Allah. Yang datang daripada lebih kecil daripada sebiji pasir. Okay. Kita ke depan, ke belakang. Ke depan, ke belakang. Daripada Allah pergi pada yang maha halus, zat wajib wujud. Okay. Mungkin bila pergi balik, kita undur balik. Itu menunjukkan kita faham macam mana terzahirnya segala kewujudan yang ada. Kita cuma sebahagian daripada diri Allah. So, bila bercakap bab zikrullah, pada awal setiap orang yang belajar tu, kita kata zikrullah lah. Zikir dengan sebutan la ilaha illallah ataupun subhanallah ataupun la haula wala quwata illa billah, dengan sebutan. Upgrade sikit, naik sikit, kita kata bawa lah zikir qalbi setiap dengung jantung. Allah, Allah, Allah. Ada yang Indonesia pula zikir nafas. Tarik, buang Allah. Okay. Bila pergi pada satu peringkat lagi, orang kata zikrullah, ingat Allah. So, ingat Allah sentiasa. Masuk ke ingatan, penuhkan ingatan pada Allah. Zikrullah, ingat Allah. Masa berjalan, masa berlari, masa duduk, masa memasak. Okay. Sampai satu peringkat, orang tanya pula, so masa saya sibuk doktor, saya tak ingat Allah. Okay. So, bila kita bawa sifat-sifat terpuji di dalam kehidupan kita, sifat sidik, amanah, tabligh, fatonah. Bila kita mengenal Allah, okay, kita tahu diri kita tak ada daya upaya. Kita tahu kehidupan kita sudah di dalam percaturan Allah. Dah siap Allah atur dan tertulis setiap perjalanan kehidupan kita di Lauh Mahfuz. Kita boleh menerima takdir. Kita boleh menerima apa saja ujian yang Allah berikan pada kita. Kita tahu apa tu syukur, apa tu redha. Okay. Orang-orang yang dah mengenal Allah ni, dia nak duduk dalam satu keadaan di mana jiwa yang tenang. Dia mula bawa yang dia tu, diri dia tu fakir, hina, tak berkemampuan, tak berdaya upaya. Dia bawa kefakiran, dia bawa kehambaan. So dia tak akan bermegah lagi. Dia tahu apa yang dia ada tu semua hak milik Allah. Allah bagi pinjam, Allah yang pemudahkan. Setiap kehidupan dia, nafas kehidupan dia tahu di dalam ketentuan, ketetapan Allah, takdir dia yang tertulis di Lauh Mahfuz. Okay. Dia sedar dia tak berdaya upaya. Dia sedar hidup dengan barang pinjam. So, dia tak akan sombong, dia tak akan terkebur, dia tak akan khianat, dia tak akan dengki. Dia sayang menyayangi semua makhluk Allah yang tercipta. Yang dia tahu maknanya semua itu adalah setiap sifat yang dilihat, sebalik itu adalah zat yang wajib wujud. Dan sebalik itu adalah yang maha halus. Setiap af'al yang keluar daripada diri sifat itu adalah perbuatan Allah yang Allah kata, "Hei Muhammad, bukan kau yang melontar. Aku yang melontar, bukan kau yang membunuh. Aku yang membunuh." So, bila dia pergi kepada tahap ni, setiap perjalanan dia tu dah sebenarnya dah zikrullah dah. Bila dia nak menipu, dia ingat Allah. Allah larang dia dari menipu. Bila dia nak marah, Allah ingatkan marah tu adalah perbuatan setan. Godaan daripada setan, dia ingat. Bila dia nak menipu di dalam perniagaan, dia ingat Allah melarang daripada menipu. So, setiap nafas nadi kehidupan dia tu sebenarnya dah zikrullah. Okay. Kita dengar satu video daripada Buya Syakur.
rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha bi darajatikum wa khairin lakum min infaqiz zahabi wal warik wa khairun lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Zikrullah, rawahu Tirmidzi. Kata Rasulullah, maukah kalian aku kabarkan satu amalan yang paling baik, amalan yang paling bersih di sisi Tuhan, yang paling meninggikan derajat kamu, yang lebih baik daripada menyumbangkan emas dan perak. Dan lebih baik bagi kamu amalan itu bahwa kamu berjihad fisabilillah, kamu bunuh orang kafir dan kamu dibunuh oleh orang kafir. Amalan apa yang lebih baik daripada itu semua? Rasulullah menjawab, zikrullah, yaitu adalah mengingat Allah subhanahu wa ta'ala. Itu dia. Hebatnya zikrullah. Bila kita faham satu peringkat, kita pergi pada satu peringkat yang lain, zikrullah. Mana kita bawa semua. Sebutan bila kita rasa kita nak sebut pun kita bawa. Bila kita rasa nak buat zikir kalbi pun kita buat zikir kalbi. Bila keadaan tertentu kita ingat Allah, berkata-kata dengan Allah, bersembang dengan Allah, berharap pada Allah. Pada keadaan tertentu kita bawa di dalam kehidupan kita sifat Rahman, sifat Rahim Allah di dalam setiap perjalanan kehidupan kita. Kita bawa semua bentuk-bentuk yang dikatakan zikrullah. Nah, para muhibbin rahimakumullah, wazkurullaha katsira, ingatlah Allah sebanyak-banyaknya, la'allakum tuflihun, niscaya kalian beruntung. Apa yang dimaksud dengan mengingat Allah itu? Apakah di muntung kita Allah, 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 atau di mulut kita la ilaha illallah, la ilaha illallah, atau di mulut kita subhanallah, subhanallah? Apa yang dimaksud dengan perbanyak menyebut mengingat Allah? Dan mengingat Allah merupakan amalan yang lebih baik dari segala amalan. Rasulullah SAW menjelaskan apa yang dimaksud dengan zikrullah, sehingga lebih baik daripada jihad, lebih baik daripada memberikan emas dan perak dan sebagainya. Beliau mengatakan, man ata Allah faqad zakarallah, wa in aqalla salatahu wa sawmahu wa sani'ahu lil khair, wa man asallah faqad nasiyallah, wa in katsara salatahu wa sawmahu wa sani'ahu lil khair. Zakarahul Qurtubi. Ujar Nabi kita, barang siapa yang taat kepada Allah, menjunjung perintah Allah, faqad zakarallah, itu ngarannya adalah orang yang ingat kepada Allah. Sekalipun dia sedikit sembahyang sunatnya, sedikit puasa sunatnya, sedikit perbuatan kebaikan sosialnya. Orang yang taat kepada Allah ngarannya orang yang mengingat Allah. Man asallah faqad nasiyallah, barang siapa yang maksiat kepada Allah, dia dinamakan nasiyallah, lupa kepada Allah. Sekalipun dia banyak sembahyang sunatnya, banyak puasa sunatnya, dan banyak sosialnya. Nah, artinya orang yang banyak taat kepada Allah, itulah yang dimaksud dengan fazkurullah katsiran la'allakum tuflihun. So, di sini kita melihat maknanya zikrullah tu bukan sekadar sebutan, bukan sekadar zikir qalbi, bukan sekadar ingat Allah. So, setiap nafas dalam kehidupan kita ataupun zikrullah. Contohnya, orang yang berdagang dengan jujur,
berdagang, berusaha disertai dengan ihsan. Walaupun dia kada banyak sembahyang sunat, walaupun dia kada tahajud, walaupun dia kada puasa sunat, itu sudah disebut namanya orang yang ingat kepada Allah. Tapi orang yang berdagang dengan cara tidak jujur, berusaha dengan cara tidak jujur, sekalipun dia banyak sosialnya, banyak tahajudnya, banyak puasa sunatnya, tetap disebut sebagai orang yang lupa kepada Allah Subhanahu. Itu dia. So, bila kita duduk jalan ilmu tauhid ma'rifatullah, jalan sufi, jalan tasawuf, kita melalui proses penyucian diri kita dia. Kita cuci hati nurani kita. So, kita tak lagi sombong, tak lagi takabur, tak lagi khianat, dengki. Okey. So, kita bawa dalam kehidupan kita sifat sidik, amanah, tabligh, fatonah. Okey. Dan kita bawa sifat-sifat terpuji di dalam urusan kehidupan kita seharian. Itu dinamakan zikrullah. Tapi kalau kita banyak solat sekalipun, banyak puasa sekalipun, tapi sombong, tak pernah lesai pada diri, takabur dalam tak sedar. So, membawang, mengata orang, bisikan-bisikan buruk datang daripada hati nurani kita, daripada jiwa kita. So, ada manfaat daripada solat kita, puasa kita, apa yang kita buat tu. Tapi kita tak sedar selama ni. Hati kita ni busuk sebenarnya. Subhanahu wa ta'ala. Pegawai, pejabat yang banyak mengingat Allah tu macam apa? Pegawai, pejabat yang melaksanakan tugas sesuai dengan sumpah yang diucapkannya. Dia laksanakan tugas kewajibannya dengan sebaik-baiknya. Walaupun dia sedikit sembahyang sunat, puasa sunat, dia disebut sebagai orang yang banyak mengingat Allah. Tapi kalau seorang pegawai atau pejabat ini tidak melaksanakan apa yang dia sumpahkan, dia melakukan kezaliman, kesalahan-kesalahan, walaupun dia malam tahajud, walaupun dia banyak zikir kepada Allah, tetap disebut sebagai orang yang melupakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Itulah kita dulu. Itulah kita dulu sebenarnya. Ramai antara yang belajar ilmu tauhid ma'rifatullah ni, dia tak sedar berdebat di kedai kopi, berdebat dengan orang syariat, menegur orang-orang syariat, seolah dia saja masuk syurga, seolah dia saja Allah sayang. Dia tak sedar dah, dia takbur dah. Masa tu dia rasa, dia hebat di sebalik ilmu. Dia tak sedar, takbur. Sombong di atas ilmu yang ada. Dia merasa dia saja yang betul, orang lain semua tak betul. Ini masalah. Walaupun dia duduk jalan ilmu tauhid ma'rifatullah, ramai di antara kita, tapi tak sedar sebenarnya. Sebab tu, selepas kita faham di jalan ilmu tauhid ma'rifatullah, kita banyak berdiam di diri. Sebab apa yang kita sangka betul tu, mungkin tak ada kesempurnaan lagi di sebalik ilmu kita. So, mungkin kefahaman kita tak sampai lagi pada kefahaman yang sebenar, tapi dah berdegar-degar dah. Siapa dia? Saya pun begitu juga dulu. Okey, terdengar. Seorang perempuan yang bisa menjaga kehormatan dirinya, perempuan yang bisa menjaga auratnya, perempuan yang bersuami tambah taat kepada suaminya. Walaupun dia sedikit ibadah sunatnya, dia tetap disebut sebagai perempuan yang banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sebaliknya, perempuan yang kada bisa menjaga kehormatan dirinya, perempuan yang kada bisa menjaga auratnya, atau perempuan yang kadang-kadang durhaka kepada suaminya, walaupun tiap malam tahajud,
walaupun tiap-tiap hari puasa sunat, dia tetap dianggap sebagai orang yang melupakan Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Sa'id bin Jubair berkata, "Az-zikru ta'atullahi ta'ala." Zikir itu artinya adalah taat kepada Allah. Sambil melihat TV, yang dilihat ini maksiat. Tapi tasbih di tangan, Allah, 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 Allah. Nah, yang dilihat di TV itu yang membuka aurat. Subhanallah. Termasuk mana orang ini? Apakah orang yang ingat kepada Allah atau orang yang melupakan Allah? Jelas masuk orang yang melupakan Allah. Subhanallah. Sambil berbuat maksiat, berzikir. So, bila kita pergi pada satu tahap kefahaman bab zikrullah, orang-orang yang duduk, terutama sekali yang duduk jalan ilmu tauhid ma'rifatullah, jalan tasawuf, jalan sufi, kita, bila kita sebut tasawuf, jalan penyucian, kita nak cuci hati nurani kita. Faham tak? So, kalau boleh, kita tak nak dah sampah-sampah masuk dalam diri kita. Sampah yang boleh merosakkan hati nurani kita. Tapi, kita tak sedar, kita dah kutip sampah-sampah tu. Daripada mana? Kita baca sat khabar, tengok ke bunuh, kita seronok tengok ke bunuh. Kita tak nak elak daripada membaca. Tengok ke rogo, kita seronok baca. Sepatutnya kita cegah daripada baca kes-kes macam tu. Bila kita tengok masalah keganasan, kita nak ambil tahu. Sepatutnya tu sampah. So, benda-benda yang tak memudaratkan pada hati nurani kita, sepatutnya kita tak baca. Kita baca sekalipun yang elok-elok. Yang kita tonton pun yang elok-elok. Kita tak nak masuk sampah dah. Kita nak cuci hati nurani kita dah. Tak nak dah. Tengok YouTube, tengok Facebook, tengok TikTok. Memang seronok, tapi kita tak sedar actually kita dah mengotorkan hati nurani kita. So, tujuan kita masuk jalan ilmu tauhid ma'rifatullah ni, kita nak pergi pada jiwa yang tenang. So, jiwa yang tenang, kita nak mencuci hati nurani. Kita tak nak masuk apa-apa unsur sampah. So, kita masih sempit lagi dalam melihat, dalam memandang. Sebab tu, orang-orang yang betul-betul makrifat, orang-orang yang betul-betul mengenal Allah, ada setengah sebahagian tu, dia tahu godaan tu terlalu tinggi hidup di dunia ni. So, kalau boleh, dia tak nak pakai telefon. Terutama telefon yang moden zaman sekarang ni, boleh melihat YouTube, TikTok, Facebook dengan bermacam-macam peristiwa. Satu dunia bilion manusia dengan berjuta peristiwa setiap hari. Dia tak nak tonton dah benda-benda ni. Dia lebih baik bersendirian bersama Allah. Adakah kita sedar selama ni? Kita berduduk dalam ilmu tauhid ma'rifatullah, tapi kita tak lagi menonton, melihat, membaca sampah-sampah, dan kita ambil sampah tu, bawa masuk dalam diri kita. Patutnya kita selalu ingat Allah dan kita benci kepada benda-benda sampah macam tu. Dan kita tak ambil masuk ke dalam hati nurani kita, mengotorkan jiwa kita. So, luaskan, tengok, perhati. Memang baik, kuat ujiannya bila nak duduk pada tahap zikrullah. Ingat Allah tu luas maksud dia, jangan sempitkan. Apa yang dia maksudkan zikrullah? Saya harap awak dapat satu kefahaman. Tapi kita bawa semua. Nak sebut pun boleh. Segi kalbi pun boleh. Bila keadaan tentu kita ingat Allah. Bila kita sibuk dengan tanpa kita sedar, kita dah bawa dah zikrullah di dalam setiap nadi kehidupan kita. Tapi orang-orang ni, dia tak ada dah sombong, tak kebur, bangga diri, khianat. Dia bawa ihsan, dia bawa sifat-sifat terpuji Rasulullah di dalam kehidupan dia. Dia bawa, kalau kata ya latif, ya latif, ya latif, dia bawa.
Ya Latif dalam kehidupan dia dengan lemah lembut dia ke zikir. Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahim. Dia bawa Rahman dan Rahim dalam kehidupan dia. Itu pun termasuk zikrullah. Okey ya. Biar faham betul-betul apa itu zikrullah. Kita luaskan cara pandang. Dan kita melakukan proses penyucian hati nurani kita. Kita tengok, pandang lebih jauh lagi. Sebab kita bila zikrullah, kita ingat Allah, yang luas maksud dia, zikrullah, kita nak mencuci hati nurani kita. Dan kita tak izinkan sampah-sampah masuk menyelinap tanpa kita sedar ke dalam diri hati nurani kita. Sedar tak yang ramai? Susah kita hidup zaman serba moden. Memang susah. Binian duduk di pelatar, bekakamban gada, bagi tanah handap, tasbih di tangan, bagi salawat, dalail di tangan. Itu bukan berbuat kebaikan, bukan mengingat Allah, tapi justru sebaliknya adalah melupakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Melupakan Allah. Man asallah faqad nasiyallah. Ta'ala faman ata Allah faqad zakarah wa idza lam yuti'hu falaysa bidzakir wa in kana katsirat tasbih wa tahlil wa qiraatil Quran. So termasuklah sampah-sampah ni adalah politik. Politik pun antara tu sampah. Melainkan kita boleh baca, kita boleh dengar bab politik semasa, tapi kita tak bawa masukkan ke dalam diri kita. Faham tak? So, kalau benda tu boleh mempengaruhi diri kita, menyebabkan kita masalah dalam mengingati Allah. Zikrullah yang luas maksud dia. Kita abaikan bab politik. Sebab kita tahu itulah ketentuan Allah. Itu dah tertulis di Lauh Mahfuz. Itulah takdir kita semua akan dapat pemimpin seperti itu. So, berlapan dada. Itulah yang terbaik, mesti ada hikmah di sebalik tu. So, kena faham betul-betul. Sebab tu saya sekarang ni pun, kalau boleh, bab politik ni saya kurang baca, cuma saya bercakap pun sekadar sekali lalu saja, tapi saya tak ambil serius sampai menyebabkan rosak hati nurani kita. Sorry Pak Lang, Pak Lang. Kebenaran. Sa'id bin Jubair berkata, zikir itu intinya adalah taat kepada Allah Ta'ala. Orang yang taat itu berarti zikrullah ngarannya. Kita berusaha jujur, berusaha berakad, dijelaskan keaibannya, kekurangan barangnya, dijelaskan rusaknya. Itu ngarannya apa? Zikrullah, mengingat Allah. Jadi kita menerangkan bahwa barangku ini ada rusak sedikit, nah, supaya kamu tahu. Nah, barangku ini ada cacat sedikit, nah. Nah, kita mengucapkan itu sebenarnya adalah zikrullah. Zikrullah. Tapi kalau kita memuji barang dagangan kita, kita menyanjung barang yang hendak kita jual, bahkan kita sembunyikan aib yang ada di dalamnya, walaupun di hati kita ingat kepada Allah, tapi namanya adalah kita orang yang melupakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Zikir itu adalah taat kepada Allah. Barang siapa taat kepada Allah, faqad zakarah, maka namanya dia adalah mengingat Allah. Wa idza lam yuti'hu, bila mana dia tidak taat kepada Allah, falaisa bidzakir, dia bukan orang yang ingat. Barang siapa yang tidak taat kepada Allah, dia bukan orang yang ingat. Sekalipun dia banyak tasbih, banyak tahlil, dan banyak qiraatil Quran. Itu dia. So, biar kita lebih luas lagi pemahaman kita apa yang dimaksudkan zikrullah, ingat Allah. Okey. So, sekarang ni awak dah dapat satu kefahaman yang jelas apa itu zikrullah. So, zikrullah tu meliputi daripada sebutan, penglihatan, pendengaran, perbuatan. Okay.
luas. Sekarang kita dah faham dah, luas. So, kita bawa semua keadaan yang dinamakan zikrullah dalam setiap nadi nafas kehidupan kita. Bila keadaan tertentu, kita bawa sebutan. Bila keadaan tertentu, kita ingat Allah. Dalam keadaan tertentu, dalam setiap nafas kehidupan kita, kita zikrullah. Bersangka baik, tak kianat, tak deki, tak menipu, bawa ihsan, bawa sifat-sifat terpuji Rasulullah, sifat sidi, amanah, tabligh, fatonah. Dengan sendiri orang-orang kita yang duduk jalan ilmu tauhid ma'rifatullah, jalan tasawuf, jalan sufi, kita melalui proses penyucian hati nurani kita. Kita tak nak lagi dah berserabut dengan hal dunia. Nak baca, contoh, kita tak sedar kita baca berita-berita sampah kita masuk ke dalam daging kita. Kita nak mencuci hati kita tapi kita seronok lagi tengok TikTok. Kita suka tengok peristiwa-peristiwa, berita-berita sensasi dalam Facebook. Kita seronok dan tanpa kita sedar tengok YouTube politik ke contohlah. Tapi kalau kita tengok cuma sekadar sekali lalu untuk ambil tahu sahaja, tak menyebabkan rosak hati nurani kita, is okay. Faham tak? Dengan keadaan dunia sekarang ni. So, yang tu bila kita faham, kita lebih suka nak bersendirian. Kalau boleh telefon pun, Facebook pun tak nak ada kalau boleh. Okay? Tak ambil pot sangat benda-benda macam tu. Kita ni duduk zikrullah sentiasa. Sebut pun okey. Dalam kehidupan sambil masak pun kita zikrullah. Sekurang-kurangnya bismillah. Masuk rempah bismillah. Pegang senduk bismillah. Masuk garam bismillah. Masuk gula bismillah. Pegang penyapu bismillah. Basuh pinggang bismillah. So kita tanpa kita sedar, beribu kita buat bismillah dalam kehidupan sehari-hari atas sebutan. Sambil itu, ingat Allah. Zikrullah. Tengok di sebalik setiap apa yang ada di depan mata. Tengok daripada laut, sayur. Nampak zat yang wajib wujud sebahagian daripada diri Allah. Yang memberi kita akan kenyang. Di sebalik zat-zat dia. Zikrullah. Atas setiap pendengaran kita nampak semua muzik datang daripada ilmu Allah. Setiap sound yang merdu tu datang daripada ilmu Allah, ciptaan Allah. Dan zikrullah. Zikrullah ni begitu luas apa yang dimaksudkan zikrullah. Bila orang-orang yang dah mengenal Allah, bawa sifat-sifat terpuji, dia melihat, mendengar, pun mengingati Allah dalam setiap nafas kehidupan dia pun, dia zikrullah. Okay, jelas saya nak bagi awak satu kefahaman. Apa itu zikrullah? Luas. Sebelum ni kita sempitkan apa yang dimaksudkan zikrullah. Yeah. So, dia sampai satu peringkat kita lebih suka bersendirian. Kalau perempuan, dia sibuk dengan kerja rumah dia. Menyapu, tiap kali dia sweat the floor, he say, Bismillah. Setiap sampah dalam rumah, setiap sweat je, Bismillah. Bismillah. Basuh ya, Bismillah. Pegang mangkuk, Bismillah. Pegang gelas, Bismillah. Paling simple sekali. Bismillah. Lepas tu saya dah buka dah apa itu kelebihan Al-Fatihah. Dan kelebihan Al-Fatihah tu duduk pada Bismillah. Ismi, nama-nama zat yang tersembunyi di sebalik Bismillah. Okay. Okey ya? Boleh ya? So, itu orang tertentu dia suka menjauhi. Suka duduk dalam hutan, duduk jauh. Dia cuba menghindar daripada dunia ni penuh dengan godaan. Dulu saya sendiri pun lalai dalam dunia, godaan dunia. Terlena di dalam godaan dunia. Menganggap kekayaan itulah segala-galanya. Tak sedar semua ilmu Allah. Allah bagi kudrat, iradat, samuk, basar, kalam, ilmu hayat untuk kita menghayat, menikmati kehidupan. Sekarang ni kita tahu dalam musim corona ni ramai yang meninggal. Ramai yang muda-muda lagi meninggal dengan bermacam-macam penyakit. So, dunia ni sekadar pentas kehidupan saja. Transit untuk kita menikmati kehidupan.
Daripada Allah kita datang, kepada Allah kita kembali. Okey jelas So, ada apa-apa nak tanya saya ke? Bab zikrullah, ingat Allah, pembersihan hati nurani. Dulu sempit sangat kita faham bab zikrullah. Sekarang ni lagi jelas dan nyata apa tu zikrullah. So pada peringkat umur macam ni, kita lagi nampak, lagi jelas. Sebab kita nak membersihkan hati nurani kita dah. Tanpa kita sedar, kita masukkan sampah-sampah yang mengotor hati nurani kita sebenarnya. Tapi kalau perempuan cantik, dia sibuk di dalam rumah tangga dia kan. Dia tak sempat nak fikir dia masalah luar. Tak sempat dah nak membawang. Dia sibuk urusan dalam rumah tangga dia. Membasuh, menyimpan, duduk dengan... Paling busuk sekali bismillah. Dia boleh buat 1000 bismillah dalam masa satu hari. Rumah tangga dia sempurna. Rumah dia sebersih-bersih. Dia masak dengan ikhlas. Dia simpan rumah dengan ikhlas. Rumah tangga dia akan bahagia, akan happy. Itulah amalan untuk orang perempuan paling mudah. Orang perempuan paling senang nak amal di dalam rumah tangga dia. Buatlah. Dia lupakan segala kewujudan yang lain melainkan rumah dia saja. Dia ingat Allah sentiasa basuh pinggang. Apa dia buat, dia tak sempat dah nak membebe ke apa sekalipun, nak membawang ke apa. Dia duduk zikrullah. Dia sedar banyak apa yang dia faham malam hari ni, luas sangat apa dia masukkan zikrullah. Untuk perempuan cantik, dia dah tak, dia sibuk dengan rumah tangga dia bersih, anak-anak terjaga, makanan sempurna, dia hidup bismillah, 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 bismillah. Tanpa dia sedar, 1000 bismillah dalam masa satu hari. Dia tak sempat dah nak memikirkan kawan-kawan dia dekat luar sana, nak membawang ke apa sekalipun. Okey kita ambil kefahaman ni. Sampai satu peringkat kita kena ambil satu kefahaman yang lebih jelas, lebih detail. Jangan sempitkan cara pandang kita. Saya buka seluas-luas untuk kefahaman awak. Okay? So sebelum saya tutup, bawalah sifat-sifat terpuji Rasulullah, sifat sidik, amanah, tabligh, fatonah. Okay? Jangan ada sombong, takbur, bangga diri, khianat, dengki. Baru kita boleh hidup dengan aman. Baru Allah kata, wahai jiwa-jiwa yang tenang, kembalilah. Okey, bye. Walaupun tak ramai yang menonton, yang sedikit ni, yang sedikit ada dapat kefahaman apa itu zikrullah, apa tu sampah-sampah yang merosakkan hati nurani kita. Okey. Bye semua.